Sukan Paralimpik termasuk sukan yang mengetengahkan atlet-atlet yang mempunyai pelbagai kelayanan upaya Berentap merebut kejuaraan Dan pentas untuk mereka menunjukkan semangat juang mereka Demi mengharumkan nama negara Saya Dini Rashid akan membawa anda mengenali para jago kita Hari ini saya berada di Johor Darul Takzim Saya akan bersama dengan Ratu Trek Paranegara Jom! Jom! kepada pemain negara kita. Boni Bunyau. Dia berusaha. Inilah dia. Kecayaan yang sememangnya dinanti-nantikan. Oleh seluruh rakyat Malaysia. Tuan-tuan dan puan-puan, -tuan, di sebelah saya seorang atlet yang sangat-sangat hebat, atlet para yang sangat-sangat istimewa. Sekarang ini kita bersama dengan Siti Noriasah Muhammad Arifin. Apa khabar? Oh, baik. Terima kasih kerana sudi jemput saya datang ke sini. Sama. Uh, saya tak sabar sangat nak tanya ni, ni seorang atlet yang sangat-sangat istimewa sebab dah merangkul banyak pingat emas untuk negara. Saya terlampau banyaklah senarai. Salah satunya pingat emas untuk 2014 para Asia, betul? Para Asia 2018. acara T20 400 meter betul? betul. Lagi lagi menang apa lagi? Saya pernah menang Sukan Asia 2014. Uh -huh. Masa tu dekat Korea uh -huh. saya menang pingat emas dalam acara 400. Uh -huh. Perak dalam acara lompat jauh. Lompat jauh. Hmm. Selepas ya. tu saya pergi ke 2015 saya pergi ke kejuaraan dunia olahraga di Doha. Di Doha kata. Masa tu saya dapat pingat gangsa yes. nombor tiga. Uh, dan masa itu saya dapat uh, untuk kelayakan pergi ke Rio. Rio 2016? Uh, ya, 2016. Uh -huh. uh, pergi sana saya ada buat uh, personal best. Dan Siti Yasa juga pernah dinobatkan dua kali sebagai olahragawati para Malaysia, betul? Ya. Yeah. Tahun 2014 dan 2018. Ya. Yeah. Jadi pada asalnya memang berhenti sekejap, memang tak fikir nak berlari dah. Lepas tu, masuk balik. Ah pada asalnya berhenti sebab sebab acara saya hmm. depend. Jadi hmm. ah, tak terfikir pun nak nak orang kata nak hmm. sebab dah berkahwin kan hmm. bila masuk. suami bagi green light ah, ah. jadi kita pun insya-Allah oh, okeylah. Hmm. Baik baik. Jadi uh, nak tanya sikit apakah uh, boleh kata impak daripada kemenangan tu? Macam mana? Dari segi iyalah mungkin daripada sebelum tu orang tak kenal, tiba-tiba orang dah kenal ah ha, macam mana ada ada tak perbezaan dalam kehidupan pada waktu tu perbezaan kehidupan tu um, ada hmm. terutama dari uh, media sosial hmm. uh, jadi kat situ orang banyaklah pengikut-pengikut baru sebab <laughs> so, saya tak ada lah tapi saya jaranglah tengok media sosial tapi sekarang lama sosial dah macam TV, berita semua dah orang kata dah banyak tumpu pada para saya nak tanya sikit eh, ini ini benda yang saya rasa istimewalah a uh, dapat masa buat kelayakan kejohanan dunia uh, dapat pingat berapa uh, pingat pingat uh, gangsa untuk kejohanan dunia di Doha tu. Ya. Uh, gangsa lepas tu layak untuk mewakili Malaysia uh, untuk di Rio lah, Paralimpik Rio 2016. Apa perasaan pada waktu tu? Saya sangat bangga bila uh, bila saya a uh, saya mendapat melayakkan diri untuk ke Rio uh, ke Rio. Masa tu uh, macam macam tak boleh nak cakap apa sebab kejohanan dunia kan, kejohanan dunia uh, Olimpik, Paralimpik negara. Hmm. jadi kat situ saya banyak belajar dari segi pengalaman. kita tengok negara orang. Macamlah macam-macam saya belajar. Yang bestnya sebab kita dah kita boleh boleh pergi ke negara orang kan. Jauh tu Rio. Betul. Ujung betul. dunia itu. Baik uh, untuk sukan uh, Paralimpik uh, Tokyo yasa ditugaskan untuk memegang okey yang membawa Jalur gemilang bersama dengan Bonnie Bunyau betul betul apa ya? perasaan waktu tu saya pun tak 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 jangka boleh dapat pem, jadi pegang Jalur gemilang sebab masa tu memang tahun tu memang kata-kata tahun last untuk lah, jadi ada kenangan untuk saya kenangan manis agak rasa uh sedih sedih sebab mungkin selepas ni saya tak akan bersama dengan kawan-kawan lagi untuk pergi ke orang kata pergi mana-mana game kejohanan Ada nangis tak tadi tu? Oh ya ada. <laughs> ada sebab uh, sebab kita kita dah memang dah kita dah syam, dah dah cakap okey uh, tahun ni adalah tahun last untuk saya. Jadi uh, saya orang kata akan rasa terharu lah akan rasa sedih lah sebab apa? Tak akan dah orang kata nak pergi negara orang, pergi kejohanan besar, dan tengok suasana pembukaan dengan ramainya orang rasa orang kata sedih bang tapi bangga pun ada Baik, sebenarnya kita sekarang ni kita duduk-duduk santai-santai ni. Eh. Siapa tu kat belakang tu? Ni, anak saya. Eh, ah, dia majik. datang training juga ah, ke? Lah, dia ada saja ya. Eh, berapa umur ni? Um, setahun 5 uh, bulan. Eh. Hmm. Baik, saya nak tanya. Macam mana Yasa ambil pengalaman untuk uh, pengalaman yang sebelum ni sebagai seorang atlet untuk bawa membantu atlet-atlet muda? Macam mana? Mulanya saya jadi atlet saya ayalah kita tak tahu kan jadi jurulatih ini senang ke tak bila saya dah bersara saya jadi jurulatih rupanya susah juga jadi jurulatih sebab kita nak develop atlet tu lagi-lagi budak yang orang kata daripada daripada kosong eh umur dia daripada kosong kita nak develop dia daripada a terutama basic kita akan ajar basic basic jogging basic lari basic warm up Uh, basic stretching, uh, hmm. drill a uh, tu semua uh, bermula dengan uh, basic. Jadi hmm. bila uh, mengajar budak ni dia ada banyak kesabaranlah sebab hmm. itu kira kesukaran dia. Ya? Uh, ya, sebab basic ni kita nak kena untuk budak-budak kita kena buat berulang-ulang kali sehinggalah dia mahir hmm. dan uh, sehinggalah uh, benda tu akan jadi cantik bila dalam keadaan lari. Hmm. Hmm. Assalamualaikum. Hai salam. Eh susah cari rumah kak. Masih masuk eh? Ya? Tak boleh beli. Hai kak Macik. apa? Khabar sihat eh? Ya? Alhamdulillah. Baik. Tonton Rowan sekarang ni saya berada di uh, uh, kediaman puan jasa dan keluarga dan hari ini, kita berasa sangat-sangat bangga kita bersama dengan ibu tercinta Makcik. Ah uh, ya. saya panggil Makcik boleh? boleh. <laughs> saya nak tanya dengan uh, Makcik dulu dia minat uh, bidang sukan ni daripada kecil betul ke betul. Uh, betul macam mana berbulanya macam mana mak cik nampak zaman kecil dulu macam mana dia kan sekolah-sekolah uh, dia banyak wakil-wakil mm -hmm. sekolah. lepas tu satu sekolah satu sekolah wakil semua dia wakil uh -huh. ha, itu saya kan teruskan saya pun uh -huh. memang minat tengok dia sukan kan uh -huh. saya memang minat hmm uh -huh. banyak dia. pingatlah dulu oh banyak satu beg dua beg kat rumah yeah. sampai tak terbawa pingat dia yeah. saya sendiri hantar dia uh -huh. bila cikgu cakap pergi hantar sini sini saya naik motor pergi hantar dia oh itu uh -huh. pengorbanan mak cik eh uh -huh. naik motor hantar ha uh -huh. uh -huh. semua so, jauh dalam kebun rumah satu rumah saya Hmm. Ha, saya minat teruskan dia sambil nangis-nangis. Boleh ke mak? Boleh. Cuba dia cakap. Mm -hmm. Ha, itu dia sampai sekarang. Itu pengorbanan jaya. seorang ibu. Mm. Jadi apabila uh, lihat anak dah menang pingat, mm. naik podium, wakil Malaysia, apa perasaan mak cik pada waktu itu? Memang memang tak terikat seronoknya kan. Mm -hmm. Seorang anak berjaya kan. Uh, kalau tengok dari segi fizikal, tak ada masalah nampak macam orang normal. Saya pun selalu orang cakap macam nampak macam normal. Ya, ya. Orang tak tahu tapi sebenarnya ada banyak kategori dalam kelainan upaya. Betul. Jadi akak dalam kategori apa? Boleh terangkan sedikit. Saya dalam kategori ID. kalau macam sukan Olimpik ni kita panggil masalah pembelajaran. Kalau ID tu dia singkatan ID bab daripada fizikal nampak normal. Betul. Tapi dari segi kita nak buat sesuatu kalau sekarang kilah. Buat keputusanlah dia macam lambat sikit. Belajar dia agak slow sikit. Dia agak agak lambat juga dari dari segi pengurusan diri tak ada masalah. Bab dalam sukan para ini, dia banyak kategori. Dia bukan masalah pembelajaran je, dia ada a fizikal fizikal tu a macam CP lepas tu cerebral kudung dan masalah penglihatanlah. zaman kecil-kecil ni macam mana? akak ni dia buas ke nakal ke oh memang nakal ya? Ya. dia suka panjat-panjat sana panjat hmm. dia sembil apa dia panjat pun jatuh timpa atas kepala dia ya hmm. macam mana penerimaan keluarga pada waktu tu bila mak dapat tahu yang dia terpaksa uh, menjalani persekolahan dengan ialah pendidikan khas maksudnya kena ambil uh, kad OKU lah ha. waktu tu kan apa saya tak, tak kisah saya oh. nak tengok dia berjaya kan sebab hmm. saya tengok dalam TV anak OKU pun berjaya boleh ke masa depan hidup juga kan kena apa minat olahraga? Saya sebenarnya uh, nak kata minat tu saya tak ingat. Uh, sebab uh, yang saya tahu lah kalau cikgu saya lah, dia cakap saya ni tak tidur diam. Jadi macam masa yang sebelum saya nak masuk kelas tu, uh, cik, cikgu lah uh, pada mulanya saya masuk kelas dia tengok saya macam tak tidur diam tau uh, bergerak sana lari sana sini. Jadi Mak, masa itu sekolah biasa. Tak. Oh ha, baik. saya dah masuk pendek kelas dah. baik. Ha, jadi uh, dia ada satu cikgu ni dia ada satu idea, dia suruh saya pergi sebelum saya masuk kelas uh, sebelum saya masuk sekolah. Saya kena datang pakai baju PJ dulu. Uh, jadi uh, dah habis perhimpunan tu dia suruh saya terus turun pergi padang a uh, jogging. Dia bagilah saya jogging. Dia dia tengok <laughs> tapi a uh, sekejap lah, kan. Okay, hmm, dia bagi hmm. saya jogging 30 minit ke apa ke kan. Uh, hmm. Jadi lepas tu barulah saya masuk kelas. Bila bila saya dah masuk kelas, uh, bila saya dah penat a uh, mula saya boleh duduk diam, boleh fokus masa faham, belajar. Faham. Uh, uh, ini... Jadi dari situ uh, dah terlatih jogging je. Tak uh, nak lah jogging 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 je. 30 minit 30 minit 30 minit. A uh, lepas tu a uh, daripada situlah uh, cikgu nampak lama-lama dia a uh, kata secara -se semula jadi uh, dia jadi macam Uh, dah dah bila dah jogging dah ada endurance. Uh, jadi dia minat dekat situ. Ah uh, jadi pergi pergi pergilah cikgu start wakilkan uh, rumah sukan dulu. Lepas rumah sukan barulah wakil main uh, sekolah. Ah uh, barulah pergi wakil Johor. Aduh. Baik Kak. Ah uh, tadi kita dah bersama dengan keluarga. Okay. Kita dah sembang dengan ibu tercinta sekarang ni uh, sambil kita bagi pelan-pelan, kita bagi kami makan juga mm -hmm. saya nak simbang lagi akak sikit saya nak tanya akak kenapa sukan a uh, olahraga lumba lari kenapa kenapa hmm mm okey uh, mulanya saya tak tahu kenapa tapi bila saya main-main saya masuk saya ikut pertandingan ikut pertandingan menang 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 mm -hmm. menang jadi dia jadi minatlah mm -hmm. uh, a dia, dia dekat situ jadi minat satu lagi saya boleh keluar maksudnya bila dah wakil johor ni kita dah boleh jumpa kawan uh -huh. okey jadi sampai tu kita boleh pergi tempat orang kan uh -huh. ah. pada waktu tu memang ada rasa tak macam okeylah boleh buat ni sebagai kerjaya? Memang sunuk -sunuk saja. Atau memang seronok sombong je. Ke ada sebab? Belum, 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 belum lagi. Sebab sebab dulu kita bersukan, uh -huh. sekarang dah ada imbuhan. Uh -huh. Bila kita menang kita ada insentif. Dulu uh -huh. tak ada. Jadi bagi saya, uh, saya tak terfikir pun benda tu boleh sampai satu kejayaan. Jadi uh, pada waktu tu macam mana sokongan keluarga? Dari dululah, terutama mak, abah. Uh, dia memang galakkan kita pergi uh, bersukan sebab dari bersukan tu saya belajar saya belajar berdikari saya belajar disiplin. ya betul disiplin mm -hmm. banyak-banyaklah sampailah sekarang sampai sekarang saya jadi uh, jurulatih bersama, bersama suami mm. kelab uh, jadi sekarang pun dia orang sokong lagi sebab uh, mak pun ada pesan kalau bila dah jadi juratih tu bentuklah kalau ada atlet budak lah yang ada kekurangan so bentuk dia bimbing dia macam mana yang saya Dan ada lalui. sekarang ni ada satu artikel yang mengatakan kemasyhukan sukan paralimpik tahun 2020 merupakan kemasyhatan terakhirlah pada uh -huh. waktu tu agak rasa macam lepas tu tak nak tak nak bersaralah uh, ya betul jadi pasti pada waktu tu ingin mendapatkan uh, podium tapi bukan rezeki pada waktu itu, tak dapat. Jadi apa? Apakah cabaran pada waktu itu? Cabaran a uh, kalau ikutkan memang Tokyo tu saya ada nak buat uh, sesuatu lah, macam sama ada tak medal ataupun lah. Saya pun dah a uh, kata nak bersara kan. Lama sangat dalam bidang sukan uh, daripada daripada kecil sehinggalah dah berkahwin, anak uh, satu, uh, anak pun sekarang dah dua. Lah. Jadi masa tu memang uh, orang kata kalau kita nak berhenti kena ada momen-momen yang manis kan. Uh, sama ada medal ataupun saya buat rekod. Lah. Tapi uh -huh. disebabkan Covid, uh, latihan uh, seperti biasa tapi uh -huh. uh, saya di orang kata majlis sukan negara buat latihan berpusat jadi kita di -quarant di quarantine dekat majlis sukan negara mm -hmm. kita tak boleh keluar kita tak boleh jumpa anak tak boleh jumpa suami Faham. tak memang tak boleh balik merentas a orang kata merentas mm. negeri pun tak boleh Faham. masa tu saya puasa dekat sana mm. raya pun kat sana jadi saya raya pun mm. saya tak balik jadi masa tu mental lah, aku down sikit Faham. lepas tu kejohanan pun tak ada, memang tak ada kejohanan. Oh, tak ada kejohanan kan? Lah kan? Tak ada, cuma kita buat latihan pusat saja. Ada tak apa, permintaan daripada <laughs> anak Iman dia ada cakap apa-apa ke? dia kalau Iman ni dia sebenarnya dia nak mak dia balik je. Oh, ya. ada ha, macam menang ke tak ke, dia sebenarnya tak kisah sebab uh, lama dah. Dua tahun ke setahun saya faham. terpisah dengan dia. Pengorbananlah ha. ya. Pengorbanan lah, ya. dua tahun ha. tak dapat jumpa dia, cuma jadi dia nak buat dia. Ha, ha, cuma lah. dia nak saya balik je. Iman, ya. Iman ni mana kak? Nak jumpa Iman juga ni. Iman ada. Iman. Ya, Hai Iman. Khabar? Baik. Nama apa nama penuh? Nur Iman Kaisara. Umur? 12. 12. Oh, dah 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 enam lah. Iman nak tanya sikit. Iman selalu tak tengok uh, ibu dengan abah dekat dalam TV. Selalu ya? apa perasaan Iman? Ada tak rasa nak jadi macam ibu dengan abah bila tengok abah dengan ibu menang pingat, wakil Malaysia. Ada rasa tak? Ada? Ah, uh, masa tu Iman rasa macam mana? Nak tangai. Mhm. Uh -huh. Nak sangat macam Mak dengan Abah. Nak, nak jadi macam Mak dengan Abah? Janji besar jadi anak yang soleha, bantu ibu dan ayah. Boleh? Boleh. Janji dengan Uncle? Ha, sekarang ni jom kita sambung balik bagi kambing makan. Iman tolong cari ini sekejap. Daun. daun. Ambil dapatkan daun. Boleh? Okey. Okey. Baik, tuan-tuan dan puan-puan. Sekarang ini kita bersama dengan suami tercinta, Kak Yasa, Kak. Siapa Kak? Boleh kenal kan tak? Ini suami saya, Muhammad, oh, Muhammad, Muhammad Hafiz Abu abang. Bakar. Muhammad Hafiz, apa? Muhammad Hafiz Abu Bakar. Khabar abang, Sihat? Sihat, alhamdulillah. Alhamdulillah. Baik. Abang pun dengan cerita merupakan salah seorang atlet para betul? Bekas yeah. atlet para dalam acara lontar peluru. Kategori B36 dan B37, betul? Ah, betul. Nak tanya macam mana boleh apa dia? Bibi-bibi pertemuan. Macam mana boleh kenal? Mula-mula pada tahun 2009. Ah, kira saya a uh, okay, atlet balingan yang apa Coach Aisha a uh, atlet a uh, lari. Jadi pada masa yang sama masa tu camp a uh, camp pusat untuk pergi ke para ASEAN 2009 eh coach. Dekat Kuala Lumpur masa tu. Okey. Lepas tu ada seorang kawan nilah dikenalkan kami lah. Uh, dikenalkan kami dari situlah apa mulanya apa orang cakap berbalas mesej Ah kan. Masa tu duduk MSN. Ah kira sama-sama pergi lepas habis training keluar from ah pergi makan dekat apa kafe MSN. Ah macam gitulah. Pernah bertanding mewakili Malaysia sekali masa tu. Suami isteri lah. Dia ah dia wakil Malaysia. Ya. Ah ya masa dekat Korea. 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 Ah, Korea. Korea. Dan ketika itu katanya ah agak menang pingat emas. Ya. Abang menang pingat Perak. Perak ya. untuk uh, acara uh, Lontar Peluru? Ah, uh, ni Cakra. Cakra. Uh, Okey, Cakra. Jadi waktu tu rasa macam mana, bang? Masa tu kan, uh, kita kita orang masih masa tu ada ada seorang je anak. Masa tu anak tu Iman. Uh, masa tu umur dua tahun. Uh, kita orang berdua ni kan uh, kira dah kira masuk apa mau Malaysia. Jadi kita tinggalkan anak. Pesanan kita orang berdua kita buat ni kita buat untuk anak. Benda tu yang rasa ya. lagi istimewa ya, kan? Betul. Jadi jadi akak dari segi daripada akak macam mana? Samalah saya sebab saya bila bila kami berdua bila kami berdua je pergi travel saya akan rasa sedihlah sebab kami dua-dua tak ada jadi anak kita tinggalkan dengan neneklah dengan nenek dengan mak cik saudara jadi kat situ ada rasa macam sedihlah sebab bila kita dalam saya sama kita kerja-kerja ya -kerja, kita tinggalkan anak jadi masa tu saya dengan suami memang orang kata kita kena buat betul-betullah macam tu sebab kalau kita kita buat betul hadiah untuk dia juga kejap lagi saya kena ada buat cabaran ni bang ya. jadi abang rasa abang boleh latih saya ke tak ke Aka abang akan letih ha. latih latih saya, ini, saya rasa... Sasha boleh, boleh boleh melatih ya ha, cabaran tu apa cabaran itulah coach nak bagi saya lompat jauh ke 400 meter? lompat jauh lompat jauh, lompat jauh. ya saya kena cuba lompat jauh ya tuan-tuan dan puan-puan pasti dah tak sabar nak tengok saya sahut cabaran jadi terus bersama para jago. Kembali lagi dalam rancangan Para Jago. Baik, inilah masa yang ditunggu-tunggukan. Sekarang ni saya akan menyahut cabaran Coach Hafiz untuk lompat jauh katanya saya tak kena lompat jauh pula ah uh, ada ha, beza tak dengan kategori uh, yang norm, uh, yang biasa okay. untuk OKU penglihatan okey untuk dia uh, ni masalah ma masalah penglihatan. penglihatan juga kan uh -huh. okey untuk B apa B1 2 B2 B2 okey untuk B1 dan B2 dia uh -huh. uh, lomjam dia dia punya marking dia uh, besar sikit dekat uh -huh. tempat yang lomjam tu kita uh -huh. akan letak tepung, tepung. tapi sebab uh, tak ada tepung kita uh -huh. dah kalakan kan kapur uh -huh. jadi dia ni punya bukan pijak papanlah uh, pijak tepung daripada depan uh -huh itu oh. hingga ke papan tu lah maksudnya garisan tu besarlah baru ah, yang ya. kita orang boleh nampak lah betul rasa. Jadi tonton ramai ramai kita dah dengar perkongsian sedikit penerangan daripada coach. Jadi ya. sekarang ni saya nak buat regangan. saya dah tak sabar. Jom. Jaga. Yeah. Jarak jaraknya berapa juga? jarak ni ada berapa papan ni ke sana 10 meter okey sekarang uh, sekarang ni buat macam biasa uh, buat macam kita nak lari jangan standing tegak eh okay. buat macam kita nak lari okay. lepas tu dia, dekat depan tu uh, dia saya dah, dah tanda kan kaler putih okay. jadi uh, bila sampai kat kalau nampak warna putih tu jam hmm. jam take off okay. kaki angkat selagi kaki ah uh, selagi kaki angkat lepas tu yeah. landing dua-dua kaki Baik. Aduh aduh. Aduh sini. Kuat sikit guys. Okey okey okey. Sebab itu dalam sukan ni kalau kita nak uh, nak ada improvement, nak ada lari laju, nak ada lompat yang jauh, ya. kita kena a uh, berlatih. Berlatih. Uh, kita tak boleh terus lompat. Faham. Uh, sebab dia ada moh pada basic lah. Jadi coach, hey. jarak saya buat apa tadi? Okey, tadi jarak dini itu dalam um, 499, 49, oh. 490 oh. itulah. Oh, oh dekat ni. Oh. Hmm. Oh, dekat 5 meter lah. Ah, dekat tu juga. Kira meter ke kira khas? Meter. Ah, jadi 5 meter. Ah, 5 meter. Ah, meter. Oh, kalau lebih yang kurang. selalu biasa berapa meter? Lebih kurang dalam a uh, lima 55. 55. Ah, macam tu lah. Oh, ah. Jadi lebih kuranglah juga ah, kalau iya. saya duduk belakang sikit. Kalau mungkin kalau, kalau training tu, terendin terendin tu terendin terendin ah kalau training tu mungkin ada boleh dapatlah. Insya-Allah. Saya, saya nak lah jadi penyanyi. Saya ingat saya nak lompat jauh. saya rasa lidah. Baik, coach. Yep. Ya. Uh, sebagai seorang jurulatih lah, apa potensi yang coach dapat lihat kepada nilah atlet-atlet pelapis yang baru ni? Kalau ikutkan banyak je pelapis yang boleh menjadi atlet ah uh, atlet kebiasaanlah. Hmm. Tapi nak kena ada orang kata kena nak kena ada rajin-rajin kemahuan tu biar lebih tinggi uh, daripada orang kata keinginan uh, ke keinginan tu biar lebih tinggilah masa depan ni Malaysia ada harapan tak untuk melahirkan atlet-atlet yang hebat pada masa depan? Kalau kita tengok banyak je uh, apa ni pelapis-pelapis nak mewakili mewakili tak kisahlah dari segi apa kan. Ada je uh, harapan tu. Saya kalau saya nampak ramai yang ingin mencuburi dalam dalam bidang sukan ni tak tak kisahlah apa-apa uh, sukan, uh, olahraga, uh, bola sepak, lagi apa? ah macam-macam. Banyak kalau kalau kita orang kata tengok lagi lebih dalam. Hmm. Okay. Apa pesanan ah uh, coach kepada atlet-atlet uh, para yang nak jadi atlet ni? Uh, ada tak pesanan? Okay. pesanan saya kepada atlet luar-luar sana kalau ingin pergi lebih jauh, uh, haruslah ada keinginan yang lebih tinggi. Rajin, uh, ya, di rajin disiplin, uh, kemahuan lebih kena lebih lagi daripada dari luar biasa. Ah uh, wow. macam itu. Usaha kena lebih sikit. Uh, yang kesabaran tu kena ada itu pesanan saya. Baik, terima kasih coach kerana sudi bersama kami dalam para jago dan terima kasih juga kerana telah mengharumkan nama negara di persada dunia. Terima kasih coach. Okey. Siti Noriasah Muhammad Arifin, ratu trek para negara yang mempunyai semangat juang yang tinggi. Kisah kejayaan beliau di peringkat Asia harus dikenang. Tiada apa yang perlu dibuktikan oleh beliau. Nama beliau akan disebut di dalam buku sejarah sebagai salah seorang atlet para yang berjaya menaik podium dan mengharumkan nama negara. Tugas beliau sebagai seorang atlet telah berakhir dan kini sebagai seorang jurulatih menabur bakti buat atlet-atlet muda. Saya ucapkan selamat berjaya buat beliau. Semoga dapat melahirkan atlet-atlet pelapis yang mampu mengharumkan nama negara di persada dunia. Saya Dini Rashid dan ini Para Jago.